Unit 5, Lesson 5A, Exercise 2. 1. Apples. 2. Bananas. 3. Grapes. 4. Mushrooms. 5. Cheese. 6. Oranges. 7. Cabbage. 8. Chicken. 9. Lemons. 10. Butter. 11. Beef. 12. Onions. 13. Tomatoes. 14. Tuna. 15. Carrots. 16. Pork. 17. Eggs. 18. Peppers. 19. Ham. 20. Potatoes. 21. Lamb. 22. Rice. 23. Salmon. 24. Prawns.